Selepas 38 tahun berkhidmat sebagai anggota polis, pelakon yang dikenali menerusi drama Gerak Khas Datuk Syahrul Anwar Abdul Latif akhirnya bersara pada 1 Ogos lalu. Guys, sebelum kita lanjutkan, kepada anda yang belum lagi subscribe, apa kata anda subscribe dan tekan butang loceng untuk notifikasi video selanjutnya. Menurut laporan M-Star Online, Senior Assistant Commissioner di Ketua Pejabat Pengurusan, Ibu Pejabat Polis Kontinjen Kuala Lumpur itu mahu menyertai aktiviti kebajikan bersama badan bukan kerajaan selepas bersara. Sekiranya ada peluang, saya akan teruskan kerjaya lakonan mahupun membuka rumah produksi sendiri. Mungkin juga saya akan menceburi bidang korporat, katanya. Berkongsi pengalaman membabitkan diri dalam bidang lakonan, beliau bermula sebagai model iklan komersial sebelum menjayakan lakonan sulung dalam filem terbitan Skop Production Sendirian Berhad. Syahrul Anwar berkata, beliau mendapat kebenaran bersyarat untuk menjalani penggambaran selepas bertugas, selain perlu membawa watak yang menjaga imej polis di Raja Malaysia. Bercerita tentang kerjaya dipikul selama ini, anak sulung daripada 5 orang adik-beradik itu pada awalnya terpaksa menolak ke universiti selepas selesai peperiksaan STPM. Ini kerana beliau perlu menyara keluarga dan pernah melakukan pelbagai kerja seperti buruh, pengawal keselamatan, penyelia projek syarikat pembinaan dan pengawal kerani sebelum memohon jawatan inspektor percubaan.